Setiap kali tibanya sambutan muhajirah sudah menjadi tradisi masyarakat terutama di Pantai Timur khususnya di Terengganu dan Kelantan menganjurkan majlis mengacau bubu asyura atau bahasa setempat disebut sebagai majlis kaca suro. Stesen Radio Terengganu TFM tidak ketinggalan menyemarakkan tradisi ini. Assalamualaikum semua. Ya, nampak macam kita tengah berkolek ke dada lau. Penganjuran program Asyura Mesra Ceria yang dikendalikan Kelab Kebajikan dan Rekreasi RTM Terengganu lebih bermakna apabila mendapat kerjasama yang mantap daripada Suma Hotel Kuala Terengganu, sebuah hotel dan apartmen serta Kelab Wartawan dan Media Terengganu atau Kawan. Aroma bubu Asyura Terengganu mempunyai keunikan tersendiri kerana rempah ratus yang digunakan hasil tangan seorang pengusaha yang berpengalaman kira 40 tahun dalam penyediaan rempah ratus untuk Asyura ini. Rohani Talib atau lebih dikenali sebagai Kani merupakan antara pembekal rempah ratus Asyura yang terkenal di negeri Terengganu. Aromanya masih terus dipertahankan sehingga menjadi pilihan ramai termasuk Suma Hotel untuk program Asyura kali ini. Bagi memantapkan aroma bubu Asyura, pihak Suma Hotel turut menambah ramuan bahan-bahan tambahan seperti daging dan ayam yang dikendalikan oleh kaki tangan bahagian catering. Bahan-bahan ini diproses semula dan disediakan lebih awal bagi memastikan tidak mengganggu tugas hakiki mereka dan juga untuk membolehkan bubu Asyura boleh diagihkan kepada orang ramai lebih awal. Dua kawah dan tiga perit besar digunakan untuk memasak yang menggabungkan petugas stesen radio Terengganu FM, kaki tangan Suma Hotel dan pihak media yang bernaung di bawah kawan. Mereka bergilir-gilir bersilih ganti mengacau bubu Asyura ini yang menzahirkan semangat pemafakatan dan kerjasama serta iltizam bagi menjayakan program ini. Sebaik bubu Asyura ini masak, sekali lagi mereka bertungkus lumus untuk menyiapkan 800 pek untuk diagihkan kepada pengguna yang melintasi laluan di hadapan hotel ini. Suasana ceria ini turut dikongsi Timbalan Ketua Pengarah Penyiaran Strategik RTM Haji Muiz Safi yang mengayu peluang mengagihkan bubu Asyura. Langkah ini menyerlahkan lagi pendekatan bersama pendengar menerusi program radio di lokasi. Tujuan kita untuk mendekati orang ramai, khususnya pendengar kita. Dan di samping itu juga untuk mengeratkan lagi kerjasama dalam kalangan petugas-petugas. Nak mengukuhkan kerjasama, semangat setia kawan, semangat kerja berpasukan. Mungkin ada lagi aktiviti-aktiviti lain sampingan yang diadakan di mengacau bubu Asyura. So itulah antara package-package yang ditawarkan. Jadi program ni sebabnya kita nak contribute to society. Sebab kita asalnya daripada Terengganu. Yang membina Sumai ni semuanya daripada Terengganu yang mengasaskan kita daripada awalnya. Dan perkataan Sumai sendiri daripada Sulaiman, Mahyudin dan Iskandar. Dan ketiga-tiganya memang anak jati Terengganu. Jadi kita rasa tahun ni kita nak lebih dekat kepada komuniti. Kita nak bagi, semoga kita buat bubu Asyura bagi kepada rakyat Kuala Terengganu. Jadi ini satu pengalaman barulah kepada saya orang sebagai orang luar. Macam saya dapat belajarlah ramuan-ramuan yang apa ni, yang tambahan daripada Terengganu dengan Perak lah kan. Kita panggil daripada orang luar untuk membantu pihak kami bagi menyedapkan lagi bubu Asyura ni. Okay. Pada majlis yang sama, Haji Muiz turut menyampaikan cenderahati kepada kaki tangan stesen radio Terengganu FM, TFM yang dianugerahkan cahaya mata dan juga bersama petugas stesen memotong kek hari lahir yang turut diraikan pengarah penyiaran Terengganu, Lokman Muda. Dan terima kasih juga lah untuk hari ini kepada Sumai Hotel and Apartment, Kelab Wartawan dan Media Negeri Terengganu, pastinya Kelab RTM, Kelab Kebajikan dan Rekreasi RTM Terengganu dan pastinya RTM Terengganu sendiri, semua warga. Hai, bye sikit. Bersama juru kamera Ifka Yusof, Noh Yusof untuk Selamat Pagi Malaysia. Selamatkan kami, ya.